Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Terima kasih kerana terus setia dan bersama di dalam channel ini. Akhirnya, persoalan-persoalan yang kita ada sebelum ini yang seringkali menjadi persoalan ataupun pertanyaan di antara pemerhati politik dan di kalangan rakyat Malaysia. Adakah PAS akan membubarkan Perikatan Nasional? Tidak lagi mahu bersama-sama dengan Perikatan Nasional untuk bersama-sama dengan kerajaan hari ini ataupun untuk menawan Putrajaya. Adakah PAS tidak lagi mahu bergabung dengan Bersatu dan Gerakan di dalam PN? Ataupun adakah PAS akan menyertai kerajaan bersama dengan PHBN? Nah, saudara-saudara, berkaitan dengan isu ini ataupun persoalan ini, akhirnya ini satu keputusan muktamad ataupun satu keputusan dikongsikan oleh Malaysia Kini bertarikh 14 September. PAS dalam satu kejutan. PAS teguh pertahan PN, tidak hasrat sertai Pakatan Harapan. Nah, itulah jawapannya yang paling jelas. PAS akan terus beristiqamah, mengenali kalangan yang ikhlas menerima Islam dan menolak kalangan yang telunjuknya lurus tetapi kelengkengnya berkait. Justeru kata presidennya, Abdul Hadi Awang, PAS akan tetap mempertahankan Perikatan Nasional. Bahkan PAS tetap berdiri teguh, mempertahankan PN dan menghidupkan Muafakat Nasional yang sebenar. Kita dan tidak sekali-kali berhasrat untuk menyertai PH dalam apa jua bentuk, katanya ketika menyampaikan ucapan dasar pada muktamar tahunan PAS ke-70 di Kompleks Al-Makmur Kerdau. Kenyataan itu disambut dengan laungan takbir oleh perwakilan. Dia seterusnya menyindir Kerajaan Perpaduan pimpinan Perdana Menteri Anwar Ibrahim dengan beberapa rangkap pantun. Dari Kerdau ke Janda Baik, terus ke Tumpat balik ke Pancor. Jaga diri baik-baik, jangan melompat ke Bahtera Bocor. Di Janda Baik makan ketupat, sambil duduk di atas papan. Kalau salah pergi melompat, melompat katak jadi umpan. Ke Janda Baik bawa ketupat, makan sama roti keramat. Lompat bukan sebarang lompat, Bahtera Islam pilihan selamat. Mengulas lanjut, Abdul Hadi berkata, tidak ada untuk meloncat kerap kali untuk selamatkan diri, asalkan pergi ke Bahtera yang selamat. PAS memilih perpaduan umat Islam dan bukan Islam yang tidak ekstrim, yaitu kalangan yang tidak menghalang bahwa Islam adalah penyelesaian kepada semua masalah dan penyelamat manusia yang berwawasan dunia sehingga akhirat, serta mewajibkan Islam memimpin. Pantora Uban, berkaitan dengan kenyataan Abdul Hadi Awang, apa komen Anda? Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Saudara-saudara, tuan-tuan dan bapaknya amat dihormati. Akhirnya PN dalam satu kejutan besar. Ini adalah berkaitan dengan MOU ataupun perjanjian bersama dengan kerajaan yang melibatkan peruntukan yang sama rata bagi ahli parlimen kerajaan dan ahli parlimen pembangkang. Namun saudara-saudara, PN telah sebulat suara menolak MOU dengan kerajaan Madani. Adakah ini akan memberi kesan yang buruk kepada pembangkang sendiri, PN, ataupun memberi kesan yang buruk kepada Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri? Kerana akhirnya ada yang mengungkit manifesto ataupun janji daripada Pakatan Harapan untuk memberikan peruntukan yang sama rata bersama dengan ahli parlimen pembangkang. Ini menjadi persoalannya. Saudara-saudara, perkongsian daripada Syabuddin Husin bertarikh 15 September, memang patut PN tolak MOU dengan Kerajaan Madani. Blok pembangkang PN akhirnya menolak secara mutlak MOU dengan pihak kerajaan yang merupakan syarat untuk ahli-ahli parlimen mereka diberikan peruntukan kewangan oleh Kerajaan Madani bagi kawasan masing-masing. Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin memberi empat sebab penolakan tersebut. Saudara-saudara, adakah patut pembangkang ataupun PN menolak MOU tersebut? Dengan ini mereka tidak akan mendapat peruntukan
Dan dengan ini, adakah mereka akan berhadapan dengan kesukaran bagi menghadapi PRK, PRU, ataupun PRN? Adakah dengan ini pengundi-pengundi PN akan melompat kepada PH? Ah, kita pun tak tahu. Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin memberi empat sebab. Pertama, MOU yang disediakan bertentangan dengan perlembagaan persekutuan, di mana beberapa syarat yang dikenakan dikhawatiri boleh menjejaskan hak keistimewaan orang Melayu dan Bumiputera. Kedua, MOU juga dianggap bertentangan dengan nilai budaya, moral dan agama, di mana draft yang disediakan mengandungi beberapa syarat yang dilihat bertentangan dengan nilai tradisi, budaya, moral, agama serta tempatan. Ketiga, ia boleh disalah tafsir dan terdedah kepada salah guna kuasa kerana MOU itu tidak mempunyai mekanisme yang jelas dan keadaan ini boleh membuka ruang kepada berlakunya pelanggaran, mungkir janji atau ketidakpatuhan secara ex parte sebelah pihak. Yang keempat, MOU turut dilihat mengongkong kebebasan bersuara ahli-ahli parlimen lantaran mengandungi perkara-perkara yang mengekang kebebasan bersuara ahli parlimen, sedangkan setiap ahli parlimen mempunyai hak dan imuniti untuk bersuara bagi pihak rakyat mengikut Akta 347 Akta Majlis Parlimen Keistimewaan dan Kuasa 1952. Menurut Hamzah lagi, kesemua ahli parlimen PN sebulat suara menolak MOU dengan kerajaan. Dengan penolakan itu bermakna ahli-ahli parlimen PN tidak akan memperolehi sebarang peruntukan kewangan daripada kerajaan. Meskipun memberi peruntukan sama rata kepada semua wakil rakyat tanpa mengira parti adalah antara janji yang terkandung dalam manifesto PH sebelum PRU lalu serta tercatat dalam catatan malaikat di atas langit. Nampaknya satu lagi janji PH dimungkiri dan dicapati. Selain janji popular untuk menurunkan harga minyak yang masih dinanti-nanti setelah Anwar berjaya dalam cita-cita untuk menjadi PM. Sepatutnya oleh kerana janji memberi peruntukan sama rata kepada semua MP adalah janji PH sendiri. Tiada apa-apa MOU perlu dijadikan syarat sebelum peruntukan kewangan hendak diberi kepada MP-MP pembangkang. Beri sajalah tanpa syarat sebagaimana telah dijanji. Bukan pun pakai duit sendiri atau duit bini. Nah, saudara-saudara, tuan-tuan dan puan, adakah dengan ini sedikit sebanyak Anwar Ibrahim berisiko untuk hilang undi, berisiko untuk digesa letak jawatan ataupun dipecat? Tuan-tuan dan puan, akhir daripada tulisan Syahbuddin Husin, cuma satu hakikat yang jangan dilupai, rakyat sentiasa memerhati. Dan bila tiba masa memerlukan undi nanti, mungkin yang tinggal hanya mampu gigit jari. Tuan-tuan, apa komen Anda?